dekat Jackal, Jackal Sealam, ramainya. Woi, ramainya baju raya. Woi, ramainya Jackal, Jackal. Tengok ada. Tengok ada, ramainya kat Jackal, Jackal Sealam. Ah, tengok artis-artis dia, Harun Aziz, Harun Ajrin, Amal Ashari. Wah, cantik-cantik guys, ini Jackal, Jackal Sealam, ramainya, masya Allah. Ini ada baju nih, Nabil Ahmad, Jackal. Ah, baju Wak Doyok, ada. Ah, Wak Doyok, Wak Doyok. Hairul, Hairul Ajrin. Wah, ini kat Jackal ramainya guys, Jackal Sealam. Wah, sampai orang berbondong-bondong ke atas. Tengok guys ramainya, ramai banget. Tengok shopping dia. Oh tengok dia pakai tua. Ramai banget. Cari dulu lah. Nak cari pun susah guys. Abang beli 9 baju abang. Tengok. Wah tengok dia 9 baju, 9 helai baju. Masya Allah ramainya. Tengok dia baju-baju dia ramainya ke sana. Astagfirullah, ramainya guys. Oke guys, mau pilih-pilih baju dulu ya. Bye. Dari Jackal Sealam. Bye.